Di dalam episod ini, kita juga berkesempatan mengenali seorang lagi tokoh ulama. Tokoh yang dimaksudkan adalah ulama dan waliullah Said Sagaf bin Said Abdul Rahman Al-Idrus. Di surau ini, beliau telah melahirkan ramai ulama dan guru-guru agama. Ketika zaman penentangan British, Said Sagaf telah menjadi salah seorang pemimpin dengan Haji Abdul Rahman Limbung untuk bersama-sama rakyat. Semangat menentang British bukan saja diperlihatkan ketika mengajar, tetapi juga dari hasil kerja tangan beliau. Said Sagaf bukan saja seorang ulama, tetapi juga seorang pandai besi. Sesudah Said Sagaf ini, dia anak pada Tok Paloh. Tok Paloh tu bergelar Said Abdul Rahman. Anak Tok Paloh yang pertama. Yang tua lah. Said Sagaf ni anak yang pertama. Dilahir dalam tahun 1910. Lebih kurang. Dia belajar agama dengan ayahanda dia, dengan Tok Paloh. Selepas tu anak murid Tok Paloh, salah seorang anak murid Tok Paloh yang bernama Abdul Rahman, Haji Abdul Rahman Nimbung. Haji Rahman diwakili oleh Tok Paloh supaya mengajar Tok Syed Sagaf. Ayangku, bolehkah kita cerita sedikit tentang senjata ni? Berapa lama Syed Sagaf buat senjata-senjata ni? Tak kurang pada setahun ataupun dua tahun baru siap. Baru siap. Pasang dia? Pasang dia, buat tepa sendiri, kokok sendiri, sehingga ke bernih pun sendiri. Sarung sapi ni semua dia buat sendiri. Tak campur lah, tak campur tangan orang lain. Di dalam menentang British, Syed Sagaf telah berjaya ditangkap British pada tahun 1928. Yang amat bersih lagi suci atas jalan Imam Asy'ari. Antara ketegasan Said Sagaf terhadap British ialah apabila beliau dan Haji Abdul Rahman Limbung telah menegaskan supaya para petani terus mengerjakan sawah mereka tanpa perlu mengambil permit dari pejabat tanah yang telah dikuasai British. Mereka juga memberi jaminan akan membela dan membantu rakyat yang ditindas. Pada tahun 1928, penduduk Kuala Berang mula bangkit menentang British. Pergerakan itu bermula sebaik saja menerima surat arahan daripada Said Sagaf. Said Sagaf adalah seorang ulama yang tidak mengenal erti takut kepada manusia. Ketika di zaman pemerintahan tentera Jepun, telah berlaku satu kejadian yang menggemparkan tentera Jepun ketika mereka cuba membunuhnya. Tengah semayang maghrib, Jepun dengan kapitai dia, dia panggil kapitai ke apa, tak tahulah, orang Melayu pun ada, orang Cina. Dia pergi takat, kita sudah semayang maghrib, sudah semayang maghrib, dia takat. Takat ni, 13 orang semua. Termasuk ayahku yang kecil sekali. Masa nak masuk, dia tengok ayahku ni kecil sekali pada orang lain, budak-budak, dia lepas ayahku seorang. Ramalah anak-anak murid dia nak berontok ni, nak ambil. Tapi dia kata tak salah. Dia biarlah, dia nak takat, takatlah. Nah, masa tu anak-anak murid dia ni, nama Juso, tuan besar anak dia, tuan adik, yang godang di Jepun, macam-macam lah tu. Supaya dia bagi tahu, dia tanya apa, dia ingat, dia kata Tok Sagaf ni nak deraka ke Jepun. Dia bukan dia nak deraka, tapi dah anak murid dia tu ramai, orang pergi menazor ke dia ramai. Jadi dia tengok orang ramai ni Jepun, dia ingat kita dia nak takut. Takut. Dan masa lepas dia ni, askotai pergi ambil. Akhirnya, pada tahun 1950, Said Sagaf yang dikasihi rakyat dan ditakuti musuh telah jatuh sakit. Demam. Mulanya demam, dia tak tahu itulah. Dia bukan suka sangat ke doktor. Masa tu tuanku satu semai, dia dia memang atur satu doktor untuk jaga dia ni. Dia tak bagi tahu dia sakit. Daripada satu hari tu dia lelah. Masa tu dia lelah. Dia pun bagi tahu lah, dia kata lepas asar kan aku meninggal. Oh, dia bagi tahu. Ya, dia tak mari lah, panggil abis anak-anak murid. Ayahku pun ada sama.
Lepas tu geduk bunyi. Masa tu geduk lagi lah. Geduk dung-dung-dung dia meninggal. Selepas Tok Kupaloh meninggal dunia, anak murid Tok Kupaloh yang paling dikasihi, iaitu Haji Abdul Rahman Limbung, telah mengambil alih tugas Tok Kupaloh agar syiar Islam terus berkembang di Terengganu dan Tanah Melayu. Secara kebetulan, Haji Abdul Rahman Limbung turut mengajar Syed Sagaf, iaitu anak kepada Tok Kupaloh. Haji Abdul Rahman Limbung amat mengasihi Syed Sagaf. Harapan beliau agar Syed Sagaf boleh meneruskan perjuangan beliau dan Tok Kupaloh di bumi Terengganu. Rupanya harapan beliau menjadi kenyataan. Kini ketiga-tiganya telah tiada. Haji Abdul Rahman Limbung dikuburkan di Makkatul Mukarramah, sementara Syed Sagaf dan bapaknya diterangkan. Namun jasa ketiga-tiganya ini telah menjamin kemurnian Islam dan jiwa merdeka bangsa Melayu terus terpupuk dengan baik, walaupun terpaksa mengharungi zaman gelap buat seketika. Innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Innallaha azizun ghafur. Sesungguhnya yang takut kepada Allah di antara hamba-hambanya ialah ulama. Sesungguhnya Allah Maha Perkasa lagi Maha Pengampun.